Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Ini adalah satu kenyataan daripada Anwar Tan Sri Anwar Musa. Dia menceritakan kronologi serahan SD ke istana. So, apa yang terjadi sekarang ni? Saya bacakan untuk anda. Pada 20 November 2022, Speaker Dewan Rakyat tulis surat kepada ketua-ketua parti jemput mereka untuk kemukakan cadangan kerajaan gabungan dan nama PM10. Deadline ditetapkan pada pukul 2 petang 21 November 2022. Yang ketua-ketua parti perlu hantar ke Istana Negara ialah surat menyatakan satu, persetujuan untuk membentuk gabungan dengan menamakan ahli-ahli parlimen daripada parti-parti tersebut. Kedua, nama calon Perdana Menteri. Surat Speaker Dewan Rakyat ini dikeluarkan pada jam 2 petang 20 November 2022. Pada jam 6 petang hari yang sama, satu surat baru dikeluarkan oleh Speaker Dewan Rakyat meminta supaya semua ahli parlimen yang berkenaan mesti menandatangani SD menyatakan sokongan kepada PM 10. PN telah menghantar surat kepada ketua-ketua parti PAS, GPS, GRS dan KDM serta 114 SD termasuk SD daripada 10 MPBN dan 2 bebas ke Istana Negara pada jam 1.20 petang 21 November 2022. Setiausaha sulit kanan kepada YDPA telah menghantar surat akuan penerimaan SD tersebut kepada Setiausaha Agong Perikatan Nasional pada hari yang sama. Pada masa itu, Tan Sri Muhyiddin Yassin telah mempunyai sokongan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat mencukupi untuk beliau dilantik sebagai PM di bawah Perkara 43 Persekutuan. Namun, pada jam 1.30 petang pada hari yang sama, Istana Negara mengumumkan pelanjutan tempoh untuk ketua-ketua parti mengembukakan SD sehingga jam 2 petang esoknya. Tambahan masa diberi setelah Zahid Hamidi mohon pelanjutan. Sebelum itu, Anwar jumpa Zahid di tempat MPBN berkumpul di Hotel Sri Pacific. Pada petang 21 November, Zahid Hamidi telah memperolehi nama-nama MPBN yang sokong Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai PM. Mereka ini telah dipaksa supaya tarik balik sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Pada jam 10.30 pagi keesokannya, 22 November 2022, Perikatan Nasional menghantar satu lagi SDMP yang menyokong Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai PM ke Istana Negara menjadikan jumlah keseluruhan 115 SD. Lebih kurang jam 3 petang 22 November, Tan Sri Muhyiddin Yassin dihubungi pegawai istana dan dititahkan menghadap oleh YDPA pada jam 4 suku petang. Ketika sesi menghadapi Tan Sri Muhyiddin Yassin dimaklumkan beliau tiada sokongan majoriti. Dimaklumkan juga Anwar ada 85 SD yang sokong dia jadi PM dan ada surat Zahid menyatakan 30 MPBN sokong Anwar jadi PM jadikan jumlah sokongan 115. Tan Sri Muhyiddin Yassin tanya, adakah 30 MPBN kemukakan SD seperti mana yang diminta dalam surat Speaker Dewan Rakyat yang dikeluarkan pada jam 6 petang 20 November? Jawapannya tiada. Tan Sri Muhyiddin Yassin berhujah, jika tiada SD, surat Zahid tak boleh pakai. Dalam keadaan tiada seorang pun yang ada majoriti selepas 10 MPBN dipaksa oleh Zahid supaya tarik balik sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin, Agong cadangkan supaya bentuk kerajaan campuran antara Perikatan Nasional dengan Pakatan Harapan. Satu dokumen perjanjian antara Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Anwar Ibrahim telah disediakan oleh Istana Negara. Tan Sri Muhyiddin Yassin disaksikan oleh Tuan Haji Hadi Awang menolak untuk menandatangani perjanjian tersebut kerana ia bertentangan dengan dasar parti dan pendirian majoriti orang Melayu yang tidak mahu PHDAP berkuasa semula. Pada masa itu, Anwar Ibrahim sedang menunggu di bilik sebelah untuk tanda tangani perjanjian. Sekiranya Tan Sri Muhyiddin Yassin bersetuju, maka terbentuklah Kerajaan Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional semalam, 22 November 2022. Dengan jawatan PM digilirkan antara Anwar dan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak sanggup gadaikan perjuangan semata-mata kerana nak jadi PM dan meninggalkan Istana Negara dengan Anwar Ibrahim terkulat-kulat di situ. Zahid pula diserang MCA, MIC, PBRS dalam mesyuarat Dewan Tertinggi BN pada malam 22 November 2022 kerana berbohong pada YDPA. Kononnya 30 MPBN sokong Anwar sebagai PM sedangkan keputusan
BN pada 21 November 2022 ialah MPBN tidak menyokong sesiapa sebagai PM dan BN nak jadikan pembangkang saja. Ini bukan kali pertama Zahid berbohong. So, tolong share, tolong repost, tolong panjangkan. Ini cerita betul. Apa yang terjadi sekarang ni pada Malaysia adalah sangat-sangat kritikal dan kuasa netizen sangat-sangat diperlukan waktu ini. Keadaan negara semakin kritikal dikarenakan parlimen digantung. Bursa saham Malaysia pun telah mengalami kerugian sebanyak 7 bilion. Jadi, tolong repost kerana ini adalah tanggungjawab kita, kerana ini adalah masa depan kita dan pemilihan secara demokrasi telah dilaksanakan oleh Perikatan Nasional namun telah dinafikan oleh pihak-pihak tertentu. Tolong repost demi masa depan negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak jelaskan sedikit, ada 4 perkara saya nak bagi tahu di sini. Kita start dengan 11% sokongan Melayu Harapan berbanding dengan 54% sokongan kepada Perikatan Nasional. Tahukah anda, undi Melayu sebanyak 54% adalah kepada Perikatan Nasional dan 11% kepada Pakatan Harapan. Bagaimana Anwar Ibrahim nak memerintah jika sokongan Melayu pada Anwar hanya 11%? Perkara ini harus dijelaskan kerana ini soal masa depan negara. Kedua, Pakatan Harapan juga bukan kerajaan popular kerana mereka hanya dapat undi sebanyak 38%. Seramai 15.387338 juta rakyat Malaysia yang mengundi pada 19 November PRU 15 kali ini. Hanya 5.874719 juta rakyat, iaitu 38% saja yang telah mengundi Pakatan Harapan. Maknanya bagi 9.611619 juta, iaitu 62% telah mengundi selain daripada Anwar Ibrahim ataupun Pakatan Harapan. Maknanya Pakatan Harapan ni atau Anwar Ibrahim bukanlah pilihan majoriti rakyat Malaysia. 62% undi popular telah tolak Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan. Naratif macai Pakatan Harapan. Kononnya kerajaan Pakatan Kleptokrasi ini adalah popular adalah sebenar satu cerita dongeng. Lebih perit lagi bila Pakatan Harapan hanya mendapat 11% sokongan Melayu. Kerajaan perpaduan, apakah ini sekiranya ianya jelas tidak seimbang? Perkara yang ketiga, bila UMNO insist bubarkan parlimen, korang beria-ia dengan kemarahan keluar mengundi untuk mengajar Barisan Nasional kerana mereka sanggup bubarkan parlimen ketika rakyat sedang menghadapi banjir. Akhirnya, bila habis buang undi, orang yang korang marah sangat tu berdiri di sebelah Anwar Ibrahim. Diangkat, dibersihkan, disucikan, dimuliakan. Dan siapakah bakal timbalan Perdana Menteri agak-agaknya? Soalan saya, adakah Zahid akan dilantik menjadi timbalan Perdana Menteri? Jika benar, bukankah ini sebenarnya mengkhianati rakyat? Itu persoalan. Perkara keempat, artikel Malaysia Kini versi English. Versi bahasa Melayu tak dia tulis, pandai dia. Dia tulis hanya versi English. Ada menulis dari petikan Anwar mengatakan yang sudah disabitkan saja tidak dilantik. Bukankah itu satu jawapan yang berbelit? Sejak bila yang dah disabit tu bertanding? Bagaimana dengan yang sedang menghadapi perbicaraan seperti Zahid Hamidi, Lim Guang En ataupun Syed Saddiq? Macam mana tu? Yang peliknya, bila wartawan tanya soalan lain tapi Anwar pula jawab berbelit.
Wartawan tanya, jelas, okay, bagaimana mereka yang menghadapi kes mahkamah? Tapi dia jawab, disabitkan saja, tidak dilantik. Wartawan tanya jelas, tapi itu pula jawapan dia. Maksudnya apa? Kes settle ke nanti? Tak payah sembang kari. Kerajaan perpaduan apa ini kalau kau hanya ada 11% sokongan Melayu? Ini realitinya. Mana keseimbangannya? Kau jangan namakan ini kerajaan perpaduan. Ini sebenarnya kerajaan pakatan kleptokrasi.